Tetapi syarikat yang dimajukan oleh secusa politik Perdana Menteri Iaitu Samsul Iskandar ini Syarikat pertama Prasarana Gemilang Sendirian Bahag ah, Saya nak sebut kalau JPJ jaga lesen tadi Dalam bidang construction Dia ada satu agensi dipanggil CIDB Dia yang akan putuskan Dia yang akan beri lesen Kelayakan setiap syarikat kontraktor ini jadi syarikat yang diangkat oleh Samsul Iskandar ini Syarikat pertama Perasarana Gemilang Sendirian Berhad Tidak ditemui CIDB Kalau nak mudah faham Tak ada lesen Syarikat kedua GSB Niaga Sendirian Berhad Okey, yang, okay, yang ni tak ada masalah Syarikat ketiga Kamal Engineering Sendirian Berhad Okey, ada lesen tetapi berada dalam tindakan tata tertib oleh CIDB maknanya syarikat ini ada masalah CIDB pun dah kenakan tindakan tata tertib syarikat yang keempat Maxim Sendirian Bahad tidak ditemui pendaftaran dia tak ada lesen syarikat nombor lima IBZ Engineering ada tapi tidak ada lesen yang sesuai iaitu B29 untuk bina hospital maknanya dia ada lesen motor tapi nak pergi bawa bas tak boleh tuan-tuan dan syarikat yang keenam Redo Holding Setiran Berhad berdaftar sama juga tak ada kod bidang B29 enam syarikat yang diangkat oleh Sekpol Perdana Menteri hanya satu sahaja yang lulus yang, yang lain semua bermasalah Tuan-tuan bayangkan surat ini sampai ke Kementerian Kesihatan. Agak-agak pegawai di Kementerian Kesihatan tu berani ke nak bantah? Berani ke nak tolak? Dan kalaulah lima syarikat bermasalah ini dapat projek ini bina hospital rakyat merahim pergi ke hospital tiba-tiba runtuh -tiba hospital jangan main-main tuan-tuan di Tengganu kita dah ada pengalaman stadium pun runtuh jadi bila diberikan kuasa, diberikan projek ini kepada mereka yang tak layak, macam-macam risiko boleh berlaku. Baru ni setiausaha politik yang kedua. Tadi setiausaha politik di pejabat Perdana Menteri. Yang terbaru setiausaha politik di pejabat Perdana Menteri di Kementerian Kesihatan. Eh minta maaf, Kementerian Kewangan. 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 Menteri Kewangan punya setpol. Dia pun ada keluarkan surat Tuan-tuan Surat yang dia keluarkan ini Adalah surat untuk mencadangkan Beberapa syarikat Yang Untuk buat projek Tempatan banjir Tuan-tuan selama ni kita Banjir ni dah jadi satu isu besar begitu juga di negeri-negeri lain termasuk projek ini nak dibuat di Johor baru pejabat siapa politik menteri keuangan eh, menteri uh, keuangan keluarkan satu surat mencadangkan lima syarikat untuk dipertimbangkan untuk proses perakelayakan tuan-tuan sama juga hujah penyokong kerjaan madani dia kata nak tolong uh, kontraktor Bumi Putra nak Uh, baru proses kelayakan dan sebagainya tuan-tuan saya nak sebut pada tuan-tuan dua syarikat daripada lima ini yang pertama Inspira Resources sendiri yang berhad syarikat ini tidak ada kod bidang CE06 untuk tebatan banjir maksudnya tak ada ada lesen motosikal tapi tak ada lesen bawa bas tapi nak bawa bas dan syarikat ini dia bukan saja dalam tindakan tata tertib Pelbagai amaran dikeluarkan dari tahun ke tahun Kalau tuan-tuan tengok si IDB dia Saya pun tak faham macam mana siasa politik Perdana Menteri Boleh keluarkan surat ini Tuan-tuan List dia panjang Ini list tindakan tata tertib Amaran yang diberikan oleh si IDB kepada syarikat ini tetapi setiausaha politik Perdana Menteri tetap mengeluarkan surat untuk sokong syarikat ini untuk mencadangkan syarikat ini untuk diproses tuan-tuan tuan-tuan ini yang menjadi masalah besar kenapa perlu siusa politik Menteri Kewangan PMX nak buat kerja ni ini bukan kerja dia syarikat yang kedua tuan-tuan ni nama dia kelakar sikit bilang nombor sendirian, berhat memang bilang lah bilang nombor apa kita tak tahu mungkin nombor pang sterling kot tuan-tuan bilang nombor ini lagi teruk dia tak ada pendaftaran CIBB maksudnya dia tak ada lesen langsung dan dicadangkan untuk buat projek tebatan banjir di negeri Johor jadi ini apa tata kelola yang PMX sebut-sebut Ini bukan tata kelola Ini tata kelongkang namun Kita tak faham Dia sebut bilion, bilion, bilion Ini baru bilion, bilion Sepatutnya PMX angkat cermin Letak atas, letak depan muka Dan tengok diri di sini Tindakan pegawai-pegawai dia Sebab itu kita tanya dalam parlimen kalau Samsul Iskandar ini dan Kamil Munim ini buat tindakan ini dengan pengetahuan Perdana Menteri maka kamu itulah yang korang tapi kalau PMX kata saya tak tahu saya tak ada maklumat mereka buat tindakan sendiri sepatutnya hari itu pada saat itu Perdana Menteri patut pecat kedua-dua setiausaha politik dia Bila wartawan tanya dia kata apa? Kabur Surat sokongan ni kabur Jadi uh, tak tak perlu pecah Tuk-tuk tu dia Keluar video tuan-tuan Video Video Albert T Yang mengaitkan Perdana Menteri Yang mengaitkan setiausaha politik Perdana Menteri Yang mengaitkan ketua pengarah SPRM Dengan skandal di negeri Sabah tuan-tuan dia ada 300 muka surah pelbagai bukti nak kata apa dia ada print screen whatsapp dia ada apa ni bukti pembayaran gambar renovation rumah tak cukup dengan itu dia ada risik ukur baju tuan-tuan dia ada maklumat baju maknanya tinggi berapa panjang berapa ni tak boleh tipu <ti <cik gori> <todoh> tak boleh tipu <todoh> kalau saya punya ukuran tuan-tuan saya ni special tinggi nak kata tak betul tak boleh sebab orang boleh ukur kawan tu pula saiz dia pun special <ti cik gori> <todoh> kalau saya terlebih tinggi dia kurang sikit jadi tuan-tuan bukti ada 300 muka surat Allah apa tindakan kerajaan dan dia dedahkan ini dia dedahkan supaya pihak berkuasa mengambil tindakan ke atas mereka yang terlibat. Tapi yang berlaku apa? Dia yang kena. Dia sebagai whistleblower. Tuan-tuan whistleblower ini adalah pemberi maklumat. Kalau negara-negara lain, negara-negara maju, pemberi maklumat ini akan diberi jaminan keselamatan. Tetapi negara kita ni terbalik. Negara kita terbalik kerana apa? Kerana orang yang mendedahkan itu dia dedahkan perkara ataupun maklumat yang akan beri kesan kepada kerajaan yang memerintah. Akan beri kesan kepada perdana menteri. Sebab itulah ha, esoknya rumah dia diserbu. Pintu dia dipecah sedangkan dia dah ada Temu janji dengan SPRM Hari Isnin nak jumpa SPRM Hari Sabtu Ahad Pergi serbu rumah dia Baru ni cadara sufi pun dipanggil oleh SKMM Bila kata temu janji hari Ahad Dia tak boleh pergi, dia tak sihat Bagi MC, SKMM tunda yeah. Hak ni memang ada Appointment dah hari Isnin Tapi tak tahu apalah yang nak dirahsiakan Pergi serbu rumah dia, pecah pintu dia tangkap dia, gari dia, acu pistol di kepala dia. Hak ni disebut oleh isteri dia lah. Ha, saya tak tahu, saya tak ada dalam rumah dia. Isteri dia kata acu pistol tuan-tuan. Ini dah level pengganas sedangkan dia adalah whistleblower. Dia adalah pemberi maklumat. Dan dikatakan oleh isterinya juga rampas telefon. Delete apa video dalam tu tak tahu video apa ni delete ya. Saya kemukil barangkali movie cetak rompak ke apa tak tahulah. Tapi di delete nya. Kalau pegawai penguat kuasa, polis ke SPRM ke apa custom ke immigration ke mereka ni sepatutnya dia nak maklumat, dia nak bukti. Dia sepatutnya ambil semua yang ada, didokumentkan, bukan delete, bukan buang. Jadi timbul persoalan dalam insiden ini kenapa sedangkan orang yang dituduh Sofia Rini perempuan yang dalam video itu dan juga Samsul Iskandar elok ya tuan-tuan belenggang pergi dengan lawyer dia berjalan masuk pintu pagar SPRN hak ni kena serbu pecah rumah acu pistol jadi di sini timbul persoalan mana pergi tata kelola yang kamu sebut mana pergi janji kamu untuk banteras salah guna kuasa sedangkan salah guna kuasa itu berlaku dalam pejabat perdana menteri okay. perdana menteri okay. perlu ambil tanggungjawab okay. perdana menteri perlu bertanggungjawab dalam video tu sebut nama ketua pengarah SPRM dalam video tu sebut nama perdana menteri sepatutnya Ketua pengarah SPRM perlu bercuti sebab kaitkan dia. Ini anggota SPRM pergi serbu rumah dia. Jadi inilah dia yang berlaku dalam negara kita.